Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulihil amin nabiyyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Sambungan pelajaran kita dalam kitab Mukhtasar Sahih al-Imam al-Bukhari rahimahullah, kitab yang keempat, Kitabul Wudu, kitab yang mengumpulkan hadis-hadis yang berkaitan dengan wudu. Bab la tuqbalu salatun bighairi tahur. Tidak diterima salat tanpa wudu. Kitab ini bermula dengan hadis 110. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la tuqbalu salatu man ahdatha hatta yatawadda. Tidak diterima salat sesiapa yang berhadas sehingga dia ambil wudu. Qala rajulun min Hadramaut. Jadi seorang laki-laki daripada Yaman, Hadramaut itu daripada Yaman. Mal hadasu ya Abu Hurairah. Jadi dia ni tanya rawi hadis, iaitu Abu Hurairah, apa dia hadas itu? Hadas tu apa? Man ahdasa. Maksud ahdasa dia hadas di sini, qal fusa'un aw duratun. Ha, tanda dia pelajar. Fusa' kentut tanpa suara. Bau dia ada. Kabar-kabar agak aib. Bau apa ni? Ha. Ataupun durat, ketuk yang meletup. Bunyi. Ha, itu dia panggil durat. Dia kena ingatlah kata-kata ni. Pusat au durat. Dua-dua ketuk ni batal belakang wudu. Babu fadlil wudu. Bab kelebihan berwudu. Wa anhu wa an Abi Hurairah lagi radhiyallahu anhu qal. Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, inna ummati yud'auna yawmal qiyamati ghurran muhajjalin min atharil wudu. Umatku, umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini akan dipanggil pada hari kiamat nanti ghurran muhajjalin, orang yang ghurran mana bercahaya di muka dia, muhajjalin dan juga di kaki tangan dia bercahaya. Bercahaya daripada mana? Ajaib ni timbul dari mana? Min atharil wudu, kesan daripada wudu. Bila kita berwudu, tangan kita, kaki kita, muka kita cerah, bercahaya. Inilah saya kata, siapa dia nak cerah muka dia, tak payah pakai makeup. Pakai wudu. Wudu je. Batal wudu ambil pula. Comel orangnya. Jangan pula ambil wudu saja semaya dak. Ai tak jadi. Ambil wudu solat. Eloknya setiap kali kita berwuduk, kita salat sunat wuduk. Itu menarik. Itu di antara jalan-jalan ke syurga. Kerana kelebihan yang telah disebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kita akan jumpa dalam hadis-hadis yang akan datang insya-Allah. Maka kata di Abu Hurairah, "Faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al." Jadi siapa yang mampu nak panjangkan dia punya ghurrah tadi, cahaya dia tadi, adalah dia buat. Maknanya kita basuh muka tu biar lebih sikit lah. Ha. Biar banyakkan dia punya sentiasa berwudu, maka kita akan dapat cerah muka kita, bercahaya kaki tangan kita, insyaAllah. Babu la yatawadda' minasyakki hatta yastayqin. Jangan seorang pergi ambil wudu kerana syak. Aku ni ada wudu ke tak ni? Ragu. Nabi kata jangan ambil wudu hatta yastayqin, sehingga dia yakin tidak berwudu. Tapi kalau kita yakin ambil juga boleh. Boleh, dia panggil tajdidil wudu, memperbaharui wudu. Lain. Hak ni syak, ragu. An Abdullah ibn Yazid al-Ansari radhiyallahu anhu. Annahu syakka ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ar-rajula alladhi yukhayyalu ilayhi annahu yajidu syai'a fi shalah. Jadi cerita Abdullah Yazid ni syakka, annahu syakka ila Rasulillah. Dia bagi mengadu pada Nabi sallallahu alaihi wasallam
akan seorang laki-laki yang yukhayyalu, khayal. Dia khayal apa? Annahu yajidu syai'a fi shalah. Dia dapati satu benda dalam solat dia. Tengah duduk semayan ni rasa macam batau duduk aku ni. Macam terkentuk keluar anginnya. Apa jadi? Apa hukum ya Rasulullah? Faqala, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya la yanfatil. Jangan keluar daripada solat. Au la yansarif. Jangan tinggalkan solat hatta yasma'a sautan, sehingga dia dengar suara batas sungguh. Au yajidarihan, ataupun dia bau. Dia bau hak dia lah. Kalau bau hak orang tak jadi juga kan. Tulis pelajar-pelajar kita ni tabit. Qala al-Imam An-Nawawi rahimahullah, hadzal hadis aslun fi hukmi baqa'il asya' ala usuliha hatta yatayaqqan khilafu zalik. Hadis ini, ni hadis 112 ni, asal kepada satu hukum itu kekal di atas keadaannya sehingga kita yakin menyalahinya. Apa dia jadi? Wala yadurru syak at-tariq, tidak memberi mudarat keraguan yang mari secara tiba-tiba. Dia begini kaedah. Dengar sini. Kita ni biasanya setiap kali kita masuk tandas, kita nak keluar rumah kan, nak pergi mana, kita akan ambil wuduk. Kan? Jadi kita nak keluar rumah tadi, kita dah ambil wuduk lah. Kita dah mandi, ambil wuduk siap. Tiba-tiba sampai di masjid, duk mikir, aku ni ada wuduk ke tak? Tapi kita yakin, setiap kali mandi, setiap kali kita ke tandas, mesti kita ambil wuduk. Maka kita yakin bahawa kita ada wuduk. Tapi kalau kita tak yakin, memang bukan amal lagi kita ambil wuduk setiap kali masuk tandas, lepas tu sampai masjid, kira ada wuduk lah. Dia kira hukmul asli, asal benda ada ke tak ada. Baik. Andai yang kedua, dalam perjalanan tadi kita dah pergi ke tandas, kita dah buang air. Buang air ni batal tak batal wuduk? Batal. Lepas tu kita mikir, aku ambil wuduk ke tak? Lepas buang air tadi, ambil wuduk ke tak? Maka kita kena pegang hukum asal, iaitulah kita buang air. Bermakna kita tidak ada wuduk. Kenapa? Dia punya kaedah. Kaedah dia pegang pada asal. Jadi kalau kita rasa kita yang asalnya ada wuduk, atau sedu was-wah lah, ada wuduk lah tu. Itu dia panggil berpegang kepada keyakinan. Babut takhfifi fil wudu, bab ringkaskan cara ambil wudu. Jangan duduk main guna air banyak, ringkaskan. An ibni Abbas radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam nama hatta nafakha. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam tidur sehingga nafakha. Nafakha tu berdengkur dia bunyi, kerah-kerah bunyi tidur. Thumma salla wa lam yatawadda. Kemudian bila dia sedar, dia pun Allahu Akbar, salat, tak ambil wudu. Warubbama qal, ada kalanya mungkin juga rawi kata ittaja'a, Nabi kita tidur menyengging, itu min ittaja'a. Hatta nafakha, sehingga dia berdengkur. Thumma qama fa salla, kemudian Nabi kita bangun, dia pun salat. Jadi di sini para ulama berbahas, adakah tidur tak membatalkan wudu? Jawab aja, tidur lagu ni khas untuk Nabi saja. Nabi kata tanamu ainaya wala tanamu qalbi. Mata aku je tidur, hati aku tak tidur. Kita hari ni tak tahannya tak tidur belakon. Tidur belakon tak tahan. Kalau orang tanya mungkin mengaji ke apa ni ustaz cakap? Tak ingat dah. Mata celik tapi macam tidur. Hati lama di sini kau. Dia tak tahu apa orang kata. Nabi kata mata aku tidur, hati tak tidur. Jadi tak batal wuduk dia. Kita kalau tidur tak boleh. Kecuali tidur yang mana? Tidur yang tetap punggung. Mana kita duduk sandar di dinding tu tidur. Itu dibenarkan, dimaafkan. Tidak batal wuduk. An Usamah bin Zaid radhiyallahu anhuma qal. Usamah kata apa? Dafa'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min Arafah. Nabi kita berangkat keluar daripada Arafah pada hari 9 Zulhijjah, tahun yang ke-10 Hijrah. Tulis itu. Am Hajjatul Wada', pada tahun Nabi kita pergi haji selamat tinggal.
hatta ita iza kana bisyad. Sehingga Nabi kita berada di celah dua bukit. Dia panggil dalam perjalanan daripada Arafah nak pergi ke Muzdalifah, di celah-celah bukit itu, nazala bisyabi fabal. Nabi kita turun di celah bukit, Nabi kita buang air, kencing. Summa tawadda. Kemudian dia ambil wudu, walam yusbiril wudu, dan dia tak basuh banyak, tak guna air banyak. Mungkin dia basuh sekali-sekali ya. Sebab dalam perjalanan sukar air. Jadi Nabi kita guna air yang minima, yang sedikit. Fakultu, saya pun kata, Usamah kata, as-salah ya Rasulullah. Rasulullah, kita solat lah ni, dah ambil wuduk ni. Faqal, kata Nabi SAW, as-salatu amamak. Nabi kata, solat depan. Di mana depan? Depan maksudnya di Muzdalifah. Ini sunnah bagi jemaah haji yang berjalan keluar daripada Arafah pada petang hari wukuf tu, jangan solat kecuali di Muzdalifah. Sebab Nabi tak berhenti solat, Nabi kata as-salatu amamak. Solat di sana di Muzdalifah. Separakiba, Nabi kita terus naik unta dia al-Qaswa. Falamma ja'al Muzdalifata nazala fatawadda. Dia turun semula daripada unta dia, Nabi kita ambil wuduk, fa asbaghal wuduk. Kemudian dia sempurnakan, basuh wuduk dia tu lengkap. Yang tadi basuh minima saja. Yang ini basuh lengkap. Summa uqimatis salah. Kemudian diqamatkan salat. Fasallal maghriba. Nabi kita salat maghrib. Kemudian Nabi kita qamat yang kedua. Nabi kita salat insya. Jamak takhir di Muzdalifah. Dia jamak takdim di Mina. Maaf. Di Arafah. Jamak takdim di Arafah. Jamak takhir di Muzdalifah. Summa anakha kullu insan ba'irahu fi manzilihi. Setiap orang anakha, maknanya parking, dia punya unta dia dekat dengan khaimah dia masing-masing, tak situ, senang nak berangkat esok. Mana dia tak pergi, bukan di Madinah, macam mana dia tak di manakha. Manakha tu di parking, simpanan unta, parking unta. Yang ni dia tak dekat khaimah, pasal sekejap lagi nak berjalan pula kan. Summa uqimatil isya'u fasalla walam yusalli bainahuma. Kemudian Nabi kita diiqamatkan salat isya, Nabi kita salat walam yusalli bainahuma, dia tak salat sunat di antara dua. Dalam hadis ini ada beberapa perkara tanda. Yang pertama, dalilun ala masyru'iyatil wudu' lidawami ala taharah. Dalil sunat kita sentiasa berwuduk supaya kita duduk di atas taharah sentiasa. Jadi kalau batal wuduk pergi tandas, sudah keluar tandas, ambil wuduk. Walaupun bukan untuk solat. Kenapa? Ini sunnah. Nabi kita nak kita ada wuduk sentiasa. Walaupun ringkas tengok. Nabi kita ambil ringkas je. Tapi nak berwuduk. Jadi kita pun ambil ringkas je kalau kita tak nak solat. Yang kedua, bagi orang yang solat jamak, maka dia tidak ada solat lagi sunat rawatib. Tidak ada lagi solat sunat rawatib. Nabi kata walam yusalli bainahuma, dia tak solat lagi celah tu. Jadi kalau tidak, dah kita jamak dah kan, ringkasnya ambil kelonggaran, lepas tu kita pergi rawatib pula, jadi panjang lah. Babu ghaslil wajhi bil yadaini min gharfatin wahidah. Bab basuh muka dengan dua tangan dengan cebokkan ataupun cedok air yang satu. Gharfah, jangan baca ghurfah. Kalau ghurfah itu makna bilik, gharfah cebok ataupun cedok air, itu makna gharfah. Illa man ightarafa ghurfatan biyadihi. Jadi man ightarafa, dalam Quran cerita Talut dengan Jalut tu kan. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma annahu tawadda. Ibnu Abbas kata, Ibnu Abbas dia ambil wudu. Fa ghasala wajhahu, dia basuh muka dia. Akhadha gharfatan min ma'in fatamadmada biha wastanshaq. Ah, tengok. Ibnu Abbas dia ambil satu cebok air, dia berkomo-komo dan dia masuk air dalam hidung. Serentak. Komo masuk air dalam hidung. Air yang sama. Summa akhadha gharfatan min ma'in faja'ala biha hakaza. Kemudian dia ambil satu cedok lain pula, dia buat macam ni, adafha ila yadihi al-ukhra. Jadi dia letak air itu dalam tangan satu lagi, faghasala biha wajhahu.
dia basuh tak muka dia. Summa apa ni? Summa akhadha gharfatan min ma'in faghassala biha biyadihi al-yumna. Ambil cebok air lagi, basuh tangan kanan. Summa akhadha gharfatan min ma'in faghassala biha yadihi al-yusra. Ambil satu cebok lagi, basuh tangan kiri. Summa masaha bi ra'sihi, kemudian dia sapu kepala. Ingat, sapu kepala ni ringkah je dia. Sapu kan, kita belajar dah. Sapu kepala tu akan sebut nanti bagaimana cara sapu kepala yang sempurna. Maksudnya sapu semua sekali, daripada kepala kita ni, daripada awal sampai ke ekor belakang, pusing balik ke depan. Itu sapu. Summa akhadha gharfatan min ma'in farasha ala rijlihi al-yumna. Dia ambil lagi satu cebok air, maka dia jiru siram di atas kakinya yang kanan, yang kanan. Jadi sakabal ma'a qalilan qalilan. Jadi dia siram sikit-sikit. Tidak kata gauf lalu dah. Jadi kalau kita guna cetung atau timba, kita basuh sikit-sikit sambil gosok. Summa akhadha gharfatan ukhra faghassala biha ya'ni rijlal usra. Kemudian dia ambil satu cebok lain, dia basuh kaki kiri. Summa qala, kata Ibnu Abbas, hakaza raaitu Rasulullah, demikianlah aku tengok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatawadda, berwuduk. Jadi dia ambil wuduk dengan sempurna, tak guna air banyak. Basuh secara berhemah, kata orang. Ma yaqulu indal khala, babu ma yaqulu indal khala, bab bacaan ketika masuk tandas. An ibn Abbas an Anas radhiyallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-khala, bila nabi kita nak masuk tandas, qala Allahumma inni a'udzu bika, sambung, minal khubusi wal khaba'is. Pandai ada tu, baca ke tak? Baca ketika ingat. Ketika duk buah pakai masuk nyok, tak baca. Ini masa ingat. Ini sunnah. Yang pertama baca doa sebelum masuk tandas, yang kedua masuk dengan kaki kiri. Maksudnya Allahumma inni a'udzubika, ya Allah aku minta berlindung denganmu, minal khubusi, daripada syaitan jantan, wal khaba'is, dan syaitan betina. Jadi syaitan ni dia ada betina ada jantan. Ada juga daripada segala benda yang tak baik. Yalah, kita tahu dalam tandasnya apa benda berlaku kan. Babu wad'il ma' indal khala, bab sediakan air bila nak pergi ke tandas. Kalau tandas kita tak ada paip, kita nak masuk tandas tu kena bawa air dulu. Baru senang nanti sudah buat air duk lawa kau kan. Woi, kau mari air kaku. Beratlah gini. Nah. Jadi di tempat kita ni uruf biasanya dalam tandas ada air. Tapi ingat, sebelum kita buang air tu, buka dulu paip tu. Kena waktu tak ada air kan. Kalau tak ada air, manggil orang juga dah. Baik, kalau tandas ada tisu, selesailah masalah kitanya. Boleh istinja dengan kertas tu. Takut tak ada apa-apa. Nak istinja dengan apa? An ibni Abbas radhiyallahu anhuma anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam dakhala al-khala. Nabi kita masuk tandas. Qal fa wada'tu lahu wudu'an. Kemudian aku pun pergi letak wudu. Tengok ni pelajar. Kalau kata wudu itu amalan berwudu. Kalau kata baris waw baris di atas, wudu maknanya air untuk berwudu. Wudu air untuk berwudu. Bila Nabi sallallahu alaihi wasallam keluar daripada tandas, dia tengok air ada. Faqal man wada'a hadha? Siapa dia letak air ni? Fa ukhbir. Orang berkata Ibnu Abbas. Faqal Allahumma faqqihhu fid din. Ya Allah, berilah kepada dia faqih, kefahaman dalam agama. Itu dia panggil mukafaah. Bila orang baik kita doakan dia. Jadi sama juga. Kalau kita apa-apa pun, contohnya kita nak buat apa benda lah, tiba-tiba orang mari bantu, kita kata jazakallahu khairah. Kalau pelajar-pelajar, kita doakan dia. Kalau wusi ikhtibar periksa, kita kata Allah menajihuk. Ya Allah, berilah kelulusan yang baik pada dia ni. Itu dia panggil cara adab.
Babu la tustaqbalul qiblatu bi baulin wala ghaid. Bab, jangan mengadak kiblat ketika buang air kecil, kecil dan juga air besar. Jangan mengadak kiblat. An Abi Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu. Nama dia Khalid bin Zaid. Abi Ayyub ni iaitulah orang yang meletakkan Nabi SAW di rumah dia waktu Nabi mula-mula sampai ke Madinah. Mangkap rumah dia depan masjid Nabi sekarang. Rumah dia. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza ata ahadukumul ghaita, bila kamu pergi ke buang air besar, fala yastaqbilil qiblata, jangan dia mengadak kiblat, wala yuwalliha zahrahu, dan jangan dia membelakangi kiblat." Mengadak pun tak boleh, belakang pun tak boleh. Syarriqu aw gharibu, Nabi kata ke timur atau ke barat. Ha, tulis sini. Tulis pelajaran ada kita. Hadis ini untuk orang Madinah. Kalau orang Malaysia, syarriqu gharibu, timur ke barat lah kiblatnya. Ha, tapi Madinah dah. Kiblat dia sini. Utara selatan. Ha, jadi di Madinah syarriqu gharibu. Kalau kita sini tak boleh, kita kena kata shimali janubi. Utara selatan barulah tak menghadap kiblat dengan tak melakangi kiblat. Hadis yang seterusnya dengar ni. Nabi kita larang daripada menghadap kiblat waktu buang air kecil atau besar. Babu man tabarraza ala labinataini. Bab siapa yang buang air di atas dua batu bata. Ani bin Abbas, Ani bin Umar radhiyallahu anhuma qal, inna nasan yaqulun, orang kata, iza qa'atta ala hajatika, apabila kamu duduk nak buang air, fala tastaqbilil qiblata, jangan menghadap kiblat, wala baitul maqdis, jangan menghadap ke baitul maqdis, laqadir taqaitu yauman ala zahri baitin lana, aku dah naik di atas rumah aku. Mana rumah dia tinggi, dia naik atas. Faraitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam ala labinataini, duduk berpijak di atas dua batu. Mustaqbilan Baitul Maqdis lihajatihi, Nabi kita menghadap ke arah Baitul Maqdis sedang buang air. Macam mana nak kata? Jadi kata di para ulama, larangan menghadap kiblat tadi iaitulah kalau kita buang air di tempat terbuka, di tanah lapang, di tepi laut, tepi sungai, tengah-tengah padang, tengah hutan, tak boleh. Tapi kalau dalam bangunan, contohnya Nabi sini dia hadap sana, depan dia tu ada dinding, ada tembok, maka itu tidak termasuk dalam larangan. Tetapi bagi kita yang orang Muslim yang nak buat rumah ni, eloklah kalau kita buat rumah kita tu jangan duduk menghadap ke arah kiblat tandas kita tu. Takkanlah seumur hidup kita setiap kali nak buang air menghadap kiblat. Comel tak comel? Tak comel. Ha, jadi kita buat selalu dia punya design tidak menghadap ke arah kiblat. Ha, tapi kalau rumah hak beli dah payah sikitlah kan. Ha, terpaksa lah nak buat macam mana. Ha, jadi larangan tersebut di tempat terbuka bukan dalam bangunan. Bab khurujun nisa ilal baras. Keluarnya wanita pergi buang air. Jadi wanita pun nak buang air juga dia. Jadi zaman ni, zaman dulu ni macam di kampung kita lah kan. Kampung kita dulu ada tandas, tak ada tandas dalam rumah? Tak ada. Tandas belakang rumah. Ingatlah dulu biasa orang buat dua tandas, dengan buat dengan zinc ke buat dengan dinding dengan apa-apa dengan buluh, betul? Itu perempuan pergi sana. Ni orang laki-laki ni bukan sakat atas dalam tanda, atas pokok naik lagi buang air situ. Oh, tepi sungai agak berebut jula dia nak pokok dah. Mungkin anak-anak kita ni zaman generasi Y ni tak jumpa dah lagu ni ni. Kan? Ha. Tapi zaman kita dulu dah lagi. Pergi cari pokok kayu. Ha, jadi orang wanita dulu pun keluar ke tandas, tempat buang air. Tempat buang air dia bukan dalam tandas bilik toilet macam kita hari ni. Tengah padang pasir, cuma mungkin dia lindu-lindukan sikit je.
An Aisyah radhiyallahu anha anna azwajan Nabi sallallahu alaihi wasallam kunna yakhrujna bil lail. Aisyah kata kami istri-istri Nabi keluar pada waktu malam, iza tabarrazna, bila kita nak buang air, ilal manasi', satu tempat khas lah, kawasan tempat orang buang air, dikata di sekitar bakik, bakik tu kubur, mungkin lepas pada tu orang buang air. Wahuwa sa'idun afyah, iaitulah satu tempat tanah lapang. Ha, tengok, tadi kan Nabi larang buang air ke arah kiblat, sebab dia orang buang air di tanah lapang. Fakana Umar yaqulu lin-nabi sallallahu alaihi wasallam. Umar pula pergi bagi cadangan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, uhjub nisa'ak. Rasulullah, suruhlah ummul mukminin pakai hijab, pakai tudung supaya orang tak kena. Falam yakun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaf'al. Nabi kita tak suruh. Sebab Nabi kita menunggu wahyu turun. Sebab waktu itu dipanggil waktu perundangan, sedang berjalan. Fa kharajat Saudatu bintu Zam'ah, keluar Saudah binti Zam'ah, zaujun Nabi sallallahu alaihi wasallam, lailatan minal layali, satu malam isya'an. Maknanya lepas isya, Saudah ni keluar, dia nak pergi ke tandas. Wa kanat imra'atan tawilatan, dia ni seorang yang tinggi. Orangnya tinggi, mana kalau orang tengok dia kena, oh ni Saudah, ada isteri Nabi yang rendah. Fanadaha Umar, Umar apa panggil dia, ala arafnaki ya Saudah, aku kena mu Saudah. Kenapa Umar tegur? Hirsan ala an yanzilal hijab, karena dia nak sangat Allah Ta'ala perintahkan hijab, tudung kepada isteri Nabi untuk menjaga kehormatan. Bukan sana Umar nak khianat isteri Nabi, tapi dia nak suruh penghormatan kepada isteri Nabi. Fa anzalallahu azza wa jalla al-hijab, maka turunlah ayat Quran perintahkan, ya nisa an-nabi, kepada isteri Nabi supaya menutup dia punya aurat, tudung, pakai tudung, hijab tu tudung. Alhamdulillah sampai hari ini pun hukuman ini berjalan sampai hari kiamat. Yang kita tak nak bertudung itu cerita lain. Bab istinja bil ma, bab istinja dengan air. An Anasin radhiyallahu anhu qal, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza kharaja li hajatihi. Anas kata, apabila Nabi kita keluar daripada rumah dia nak pergi qada hajat dia, nak pergi buang air, aji'u ana wa ghulam, aku pun keluar juga dengan ghulam, seorang kanak-kanak, ma'ana idawatun mimma, kami bawa satu bekas air untuk diguna oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Anas ni dia panggil khadam. Dia duduk rumah Nabi 10 tahun khidmat di rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka bila tengok Nabi nak pergi ke tandas, nak buang air, dia bawa air siap. Babul hamlil anazah ma'al ma' bil istinja, iaitulah bab bawa tongkat sekali dengan air untuk istinja. Wa fi riwayatin, riwayat lain pula daripada Anas, min ma'in wa anazah, aku bawa air dan juga tongkat. Tongkat ni, jadi kata di para ulama, kenapa bawa tongkat waktu nak pergi buang air? Tanda sini, uzukira fi fa'idati hamliha, faedah bawa tongkat waktu nak pergi buang air ni, yang pertama, liur kezaama mahu. Yang pertama sekali, bila kita nak buang air, kita ambil tongkat, pacok depan, kemudian ambil kain ni, sangkut di situ. Jadi orang depan tak nampak kita buang air. Kalau orang buang air pakai kain, dia pandahlah. Jadi duduk atas tu, tudung. Depan tu orang tak nampak. Satu kegunaan tongkat. Satu lagi, dia pacok di situ. Tukar. Supaya orang mari lalu kau ni nampak, oh ada orang buang air celah tu, jangan dia pergi. Kan dia buang air celah-celah batu, celah-celah apa ni, bukit. Jadi bila kita tok sini, isyarat no entry, jangan masuk, ada orang dalam tu. Nah, kalau kita ini tak ada lah, tukar ada pintu, tapi setengah-setengah macam di airport, bahaya juga. Kalau dia panggil tandas OKU, dia tak ada kunci, dia pakai orang panggil tekan, ya, dia tulis
warna hijau tu, kosong. Warna merah apa ni, sibuk, mana ada orang. Jadi kadang-kadang orang tak tengok, dia pakai tekan terbuka kawan tu duduk dalam, ah, bahaya. Ini masalah. Jadi tongkat ni untuk isyarat. Ada juga mengatakan tongkat ini untuk nak menjaga daripada gangguan. Kalau ada binatang-binatang berbisa mari, kita paknya tukar. Ibnu Hajar kata apa? Ibnu Hajar kata kegunaan tukar ini sebenarnya antakuna sitratan lahu indas salah. Biasanya bukan untuk tu. Untuk nak tutup, nak jaga aurat tadi, betul lah. Tapi kebiasaan Nabi sallallahu alaihi wasallam lepas dia pergi tandas, dia akan ambil wudu. Bila ambil wudu, dia akan solat. Nah, bila nak solat, Nabi kita pacok di tungkak depan untuk dijadikan sutrah. Sutrah. Jadi masyarakat kita ini tak tahu gapo ni. Dia solat depan. Waktu nak solat sunat, dia duduk tengah jalan. Nak suruh orang lalu depan dia, jadi biar orang berdosa. Itu jangan buat perbuatan tak baik tu. Kalau kita nak solat juga belakang, cari tiang ataupun cari rehal Quran ni tak depan kita, ataupun kalau kita ada beg, letak beg. Dia panggil sutrah. Orang tak boleh lalu depan kita tu. Ini kadang-kadang kita ni orang panggil warak tak bertempat. Nak solat sunat, kenapa lari ke belakang? Solat tempat kita solat ni. Oi, sunat kan. Kita pindah tempat. Ha, pindah sekejap daripada ke kanan ke kiri. Pindah dah tu. Tak payah lagi pergi dah hujung sampai duduk tepi pintu. Itu mengganggu ketenteraman masyarakat yang nak lalu ikut situ, kan? Allahu Akbar. Babun nahi anil istinja bil yamin, bab larangan istinja dengan tangan kanan. An Abi Qatadah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza shariba ahadukum fala yatanaffas bil ina." Apabila kamu minum, jangan bertarik nafas, bernafas dalam bekas. Mana kalau gelas duduk tangan kita ni, jangan ada seh gitu. Kita minum, berhenti. Tarik nafas, lepas tu minum pula. Sebab takut bakteria dalam hidung tu jatuh dalam air. Wa idza atal khala afala yamassa zakarahu bi yaminihi, bila dia pergi ke tandas, jangan dia sentuh zakar dia dengan tangan kanan. Wala yatamassah bi yaminihi, jangan pula dia istinja dengan tangan kanan. Istinja dengan tangan kiri. Allahu akbar. Jadi tamaklah kita, insyaallah kita akan sambung lagi dalam babul istinja bil hijarah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaih, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.